Mesti periau. Apa sih bu? Yang ini banter. Iya lah ya. Mesti periau. Apa sih bu? Yang ini banter. Iya lah ya. Kayak lagu di Jamrut. Oh iya. Tinggung biroki. Dijamin lagi. Naik. Apa? Dijamin apa lagi nak? Ting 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 ting. Ya apa Queen? Ting ting. Itu sama Mbak Vera tuh. Suka kayak TikTok tuh. Nanti cariin ya TikTok yang baik. Ma. Bayo. Oh, jili, Ma. Aku ya. Sekarang itu lagi. Kerigingan aku rek. Rasan dirasa rek. Iya rasa. Iya kene nek. Pacaran tok niku. Pacare anyar. Iyo. Lali wes. Wong biasa aja aja ngopi iku. Ndak aku kok rumus ah. Abis sing di mburi turu temenan lho. Adegan turu tapi turu temenan. Enak rek. Adegan paling gampang. Turu temenan. Turu temenan. Eh turu wes. Terono. Ya udah mana ini ya? Ini kan di sebelah. Kan ini. Apa bos? Sorry kau sekapi. Kau main sampai arah sini duwe. Kau siapik rek ya rek. Kau cuma buan terlu. Dapat? Eh? Dapat. Yuk. Enak. Enak. Terus terus terus. Kita pulang ini rungit tak tau gini. Iya. Macet turu. Turu rong dino. Ya guna sehat tu. Mimpi telas. Mimpi telas tau. Scene terakhir. Ya apa Fer, lagi ngomong Fer? Sabian. Apa? Vera Sabian. Yuyu. Vera Sabian Ramadan. Kak, ini tenan sih. Tenir. Ayo ke hutan. Ayo undang cepetan. Dari sini kirim jalan kiyor gitu. Kau ini langsung berdekan. Masang clip on Vera. Lihat dulu. Aku anuin tak sih. Kalau kedengku, senap. Saya kopi mahu wale. Ya.
action. Pak becak ya aku mau. Roll. Action. Cut cut. Anak om. Panjang ini. Hah? Kenapa ngomong apa? Iya. Gua nono ae mana ya? Wes er er er. Roll. Action. Bele. Pan JP, baik dah. Iya. Pas dodok ya aku. Lah pas wajah ya. Lapung di kono nomit tu. Padahal lo kari nyoblo di kelambi ni Vera. Jadi Vera masang mana? Ambil tiara per, cek miki nodong. Roll. Action.